Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda semua. Selamat datang ke channel Kisah Seram Malaysia, dan semua kisah-kisah yang saya akan ceritakan kat sini pada hari ini anggaplah sebagai satu hiburan saja, ya. Tak ada kena-mengena dengan yang hidup ataupun yang dah meninggal dunia. Jadi marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah SWT. Semoga Allah panjangkan umur, murahkan rezeki dan berikan kesihatan yang baik untuk kita semua, dan permudahkan segala urusan kita di dunia dan di akhirat. Dan semoga Allah memberikan syurga buat mak dan ayah kita. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Jadi tanpa membuang masa, marilah kita terus ke video yang pertama dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita mulakan. Baik, kisah-kisah seram untuk hari ini yang saya nak bawakan dalam Kisah Seram Malaysia adalah bertajuk kisah-kisah berkenaan dengan rumah sewa. Padahal mana anda semua kat luar tu yang duduk kat rumah sewa, hati-hati tau. Okey, tak adalah, ini sekadar gurau-gurauan je. Okey, marilah kita mulakan dengan kisah yang pertama dengan tajuk rumah sewa dekat Johor Baru. Okey, kisahnya aku kerja dekat kilang, aku bahagian office. Dia ni kerja bahagian office lah, tak tahulah bahagian kerani ke bahagian HR ke kan. Tapi dia ni bahagian office. So nak dijadikan cerita, saya merantau untuk kerja dekat sini tau. Tak jauh pun daripada rumah mak abah. Lebih kurang dalam 40 minit daripada rumah mak abah dia lah. So saya menyewa dekat rumah sewa yang agak besar. Rumah sewa, rumah teres. Banglo, dia renovate banglo tu. Daripada banglo sebesar alam tu jadi bilik-bilik, ada 7 bilik semuanya. Jadi disewakan banglo tu. Tapi memang besar lah, tak sempit macam saya bayangkan. Rumah sewa ni rumah keempat saya sewa dalam masa setahun. Wow, banyak tu kan. Dalam setahun 4 kali pindah. Dia tanya kat sini pula, dia cakap, kenapa saya banyak pindah-pindah? Dia kata sebab yang rumah pertama tu dia adalah rumah kedai. Sempit sangat tau. Jadi dia jadikan lot kedai kecil-kecil tu, dia jadikan 6 bilik. Kot tak salah saya lah, dalam 6 bilik ke 7 bilik macam tu lah. So dia jadi disebabkan bilik sewa tu panas dan sempit, saya decide untuk nak keluar lah. Jadi saya duduk bilik dekat situ dalam masa lebih kurang dalam 2 minggu je. Dan salah satu sebabnya kenapa saya keluar adalah sebabnya roommate yang saya ada tinggal sama-sama dekat situ, dia ada masalah mental. Itu pun bahaya juga kan, cakap sorang-sorang, tiba-tiba ketawa sorang-sorang, siapa tak seram kan. Itu pun seram. Okey, jadi saya tak nak cerita lebih-lebih pasal dia lah kan. Nanti kan dah tukar cerita pula kan, dah cerita pasal roommate pula. Okey, jadi so saya pindah lagi rumah yang kedua pula. Okey dah rumahnya, tapi kena keluar sebab akak yang first sewa tu dia nak kahwin. So mana yang penyewa yang bujang-bujang ni kena keluar lah, cari rumah lain lah kata dia. So kalau yang masih yang berkeluarga mungkin boleh tinggal sama-sama, sewa sama-sama kan. Okey, rumah ketiga pula okey je, just panas. Tapi saya keluar sebab ada salah satu housemate saya kacau privasi saya. Dia punya kacau tu melampau, sebab tu dia keluar. Melampau macam mana tu? Saya malas nak cerita sebab tu bukan point utama cerita kita hari ini. So saya pun masuklah rumah sewa yang keempat ni. So masuk-masuk tu saya sebenarnya dah rasa lain tau, tapi saya ni jenis tak nampak, jadi saya buat bodoh je lah. Jadi benda-benda tak mengganggu sangat lah pada dia. Bilik saya berada dekat sebelah dapur. Depan bilik saya tu ada tandas. Untuk tingkat bawah ni lah cuma ada 2 bilik je. So rumah ni dia ada 7 bilik. So bilik yang lagi 5 semua dekat tingkat atas. Bilik satu tu besar, kongsi 3, tapi jauh lah daripada bilik dia kata dia. So kalau masuk ke ruang, masuk je ke rumah tu, belah kanan tu sudut ruang tamu. Masuk je tengok belah kanan sudut, ada ruang tamu. Sesiapa tengok ruang tamu tu mesti dah dapat agak dah. Ada dah masuk je kita ada rasa aura lain macam sikit. Nasib baiklah dia punya, orang kata, hijab tu tebal lah, tak apa, memang tak nampak lah, kata dia kan. Jadi dia rasa selamat sikit lah dari segi tu. So rumah tu pun jenis suram je, sayu je, tapi rasa creepy-creepy sikit lah, kan. Penyewa dalam tu saya tak kenal sebab semua jenis buat hal sendiri. Biasalah kalau rumah sewa macam ni ramai-ramai ni, memang tak bercampur pun sebenarnya. Masing-masing buat hal sendiri, pergi kerja, balik kerja pun, pergi balik kerja pun masa tak sama kan. Jadi macam tu lah lebih kurang dia. Memang jarang lah kita nak bertegur sapa. Sebab okey, nak dijadikan cerita kilang saya dapat cuti raya hampir 2 minggu. Oh lama babe, dapat 2 minggu cuti raya. Selain kerja kilang saya tu, buat saya ada kerja lagi satu, kerja part time dekat mall, jual-jual barang ke, jadi promoter kat mall ke, mungkin macam tu. So masa tu hujung bulan puasa, lepas balik kerja part time tu, saya pun terus pergi ke bazar Ramadan untuk nak beli jual buka puasa lah. So plan dia, saya nak balik kampung tu esok paginya. Esok paginya nak balik kampung, hari ni dah pergi bazar ke, beli cari-cari barang dulu lah. So saya pun ambil cuti raya, untuk kerja part time tu. Maksudnya hari ni kerja part time tu mungkin belah petang kan. Dia biasa kerja kilang atau bahagian office ni dia 9 to 5. So kerja part time tu belah malam. Jadi dia ambil cuti untuk kerja part time dia tu, dia untuk nak shopping barang-barang raya dekat Pandan. Ini popular hotspot, cari barang-barang barang-barang murah, agak murah lah dan cantik jugalah barang kat Pandan ni. So saya pun balik rumah dalam pukul 3 pagi waktu tu. Masa saya sampai kat rumah tu, tak payah cakap lah, memang rumah waktu tu gelap gelita. Ya Allah, takutnya, kata dia. So saya rasa semua dah balik kampung lah. Yelah, esok kan lusa dah raya. So saya pun seram lah, tapi tak nak fikir banyak-banyak sangat sebab ni kan bulan puasa, kata dia lah. Padahal saya tahu bulan puasa tu, bulan puasa tapi gangguan ataupun jin tu masih ada. Dia tahu sendiri lah punya. Jadinya ni pesan daripada mak dia. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Mak abah saya pesan, kalau keluar ataupun masuk pada rumah kosong, kena ucap benda tu. So masa masuk tu, tak payah cakap lah, semua bulu roma ni naik meremang, kata dia. Saya pun dah tutup gate rumah guna remote auto. Lepas tu masa nak tutup pintu, tiba-tiba gate terbuka dengan sendirinya tanpa saya tekan remote. Ini dah pelik ni kan. Punyalah terkejut, tapi saya masih lagi berhusnuzon, mungkin sebab saya tertekan agaknya. So dengan secepat kilat, saya pun bungkus baju, gerak balik kampung terus pukul 4 pagi babe. Punya dah takut kan, terus tak kisahlah balik time pagi ke macam mana ke, janji terus balik je. So ikutkan cuti kerja full time tu, waktu tu, yelah, cuti kerja full time dia tu, kilang bagi selama 2 minggu tau. Tapi disebabkan dia ni kerja part time dekat mall tadi tu, part time dekat mall tu, dia cuma dapat cuti 5 hari je. Jadi dia pun terpaksalah balik awal ke rumah kan. Jadi masa dia dah sampai tu, macam biasalah, dia pun bagi salam, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Waktu nak masuk tu meremang sebab rumah kosong, kata dia. Tapi saya buat tak tahu je lah, sambil-sambil kemas-kemas baju kan. Saya dengar macam bunyi ada orang tengah mandi dekat bilik air belah depan sana. So dia dengar macam bunyi air kan, bunyi shower macam tu lah lebih kurang kan. Jadinya legalah juga dalam hati ni, sebab dekat dalam rumah tu ada orang lain selain daripada saya. So selang beberapa minit dalam 2 minit dia pun rasa nak pergi tandas sebab rasa macam nak terkencing. Alang-alang dah tak ada bunyi shower tadi tu, maksudnya mungkin budak tu dah habis mandi lah kan. So dia pun pergilah ke shower kat depan tu, kolong-kolongnya nak kencing lah kan. Sekali korang tahu apa, kata dia, lantai dekat dalam bilik air tu kering sekering-keringnya, tertelan jugalah air liur waktu tu, kata dia kan. Kesalahan dia adalah dalam hati tu ada terdetik, ada something. Sebab kakak dia ni berpesan tau, kalau jadi apa-apa, jangan terdetik, jangan terkeluar walaupun dalam hati. Jangan menegur, orang kata tau. So bilik saya ni gunakan lampu Kalimantang tau. lagi tahu jadinya kalau nak buka lampu tu. Biasalah kan, kita kalau buka lampu kalintang tekan tet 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 tet, dia apa, berkelip-kelip dulu, sikit punya lama, nanti barulah hidup kan. Beberapa saat lah untuk kita nak tunggu hidup. Tak penat tapi jap. So jadi ada sekali tu, waktu tengah tunggu lampu tu kelip hidup mati, kelip hidup mati tu kan, tunggu, dia macam ada nampak sesuatu macam ada kelibat dekat dalam bilik dia tu. Maybe macam, so dia masih lagi husnuzon, kata mungkin bayangan aku sahaja ni, kata dia kan. Tapi yang buat saya pelik, lampu bilik tu selalu terbakar tau. So banyak kali lah asyik-asyik nak kena tukar starter, nak kena tukar adanya mentol apa semua. Last saya rasa geram, saya tarik wayar yang sambung-sambung sendiri, buat direct current, lepas cocokkan lampu LED kan. Sekarang kat kedai Mr. DIY kan ada jual lampu LED macam tu kan, dalam RM10, RM10 ke RM13 macam tu. Pasang sendiri, pasang dekat plug je, lagi senang. Dah tak ada masalah lampu berkelip-kelip lagi, kata dia. So tilam bilik saya tu baru tau. So masa masuk bilik tu siap-siap berplastik lagi. Tapi ada sekali tu, tengah baring-baring, tiba-tiba belakang badan tu rasa macam tercocok dengan sesuatu. Pelik lah. So dia pun cari-cari lah kat mana tu, sampai saya koyakkan tau, tilam tu koyakkan, cari kat mana jarum tu. Sebab yelah, nak tahu aku, sebab dia ni jarang guna jarum tau. Kalau pakai tudung pun dia pakai pin je, dia tak pakai jarum. Jadi terpaksalah balik jarum tu, sebab nak mencari jarum punya pasal. Dia koyakkan tilam tu, dah bila dah koyakkan, cari-cari jarum tak jumpa, terpaksalah jahit balik. Kalau tak nak tidur kat mana, takkan tidur atas lantai kan. So bilik saya tu pula, kalau dengar bunyi guli tu, itu dah perkara biasa dah. Perkara biasa dah, memang hari-hari dah lali dah setakat bunyi guli tu kan. Jadi saya pun sampai beli alat yang macam plug in dekat dinding tu, pasang kat dinding tu, ada zikir sepanjang hari kan. Setiap hari, setiap masa, setiap ketika buka tu je, sebab takut sebab kita dah selalu kena ganggu kan. So macam pasanglah benda-benda macam ni kan. Pernah sekali tu saya pergi dapur tau, saya dengar orang ketuk pintu peti ais daripada dalam. Kebayangkan? Allahu Akbar. Kalau saya dah, ya Allah, tak tahu dah macam mana. So tapi saya ni waktu tu, dia waktu tu dia buat bodoh lagi tau. Ada satu hari tu, dia tengah solat, dah tahiyat akhir dah time tu. Tiba-tiba lampu meja tu, dia ada satu meja lah dalam bilik dia tu, lampu meja tu menyala tau. Lebih kurang dalam 2 saat menyala, tiba-tiba lepas tu dia mati balik. Dan waktu siap je solat tu, saya pun tengok lah, kata dia kan, saya pun tengok lah lampu tu kat atas meja kan. Korang tahu tak apa, padahal lampu tu dekat atas meja tu, plug dia tak pasang pun tau. Datang mana macam mana boleh terbuka? Bayangkanlah. So dan lagi pelik rumah ni pula, rumah yang saya duduk ni kalau saya seorang-seorang dalam rumah tu, pelak-pelak lampu semua dekat tempat-tempat lain ni, kalau hidupkan memang susah nak tukar. Ada kelip-kelip mati, kelip mati macam tu. Jadi maksudnya kalau dia seorang-seorang kat rumah tu, rumah tu akan gelap, kecuali bilik dia dengan bilik dapur. Sebab rumah dia tu, bilik dia dengan bilik air depan, dapur tu dekat seberang, dekat lah dengan bilik dia. Itu je lah. Kalau dia ada seorang-seorang, tempat lain semua gelap. So saya akan tunggu housemate lain balik, sementara tu saya duduk diam-diam je kat dalam bilik, tak keluar-keluar. Kalau keluar pun setakat pergi toilet je, sebab rumah tu terlalu gelap lah. Dan ada satu masa tu, saya alihkan ampaian tu ke ruang meja makan tau. Sebab sebelum ni saya letak ampaian tu dekat satu ruang kosong, memang ruang tu boleh lah kalau nak letak ampaian. Sebab nampak ada orang letak ampaian kat situ, lepas tu dia orang tarik balik ampaian itu, masukkan ke dalam bilik masing-masing tau. Saya takutlah letak ampaian saya seorang-seorang kat situ. Jadi bila selesai saya pakai, saya tarik balik, saya letak depan meja makan. Maksudnya meja makan tu tempat ruang makan dengan bilik tu dekat lah, sebab dekat dapur kan rumah dia. So esoknya saya demam, kata dia. Yang peliknya, demam ni jadi teruk. Dia akan jadi panas ataupun dia punya suhu tu meninggi, ataupun jadi kemuncak sakit kepala pun benda semua time maghrib, time senja macam tu. Badan rasa bisa-bisa, sengal-sengal badan, semua rasa. So kakak saya pula dia duduk area JB juga. So waktu tu dalam 2 hari tau, waktu saya demam tu lah, dalam 2 hari saya tidur kat rumah kakak saya. So tapi masa saya demam tu masih sama lah, asal senja je badan dah mula sakit, rasa lemah, sakit kepala, segala-galanya lah, mual-mual semua kan. So lepas je saya balik ke bilik saya dah tak tidur rumah kakak lah, saya balik ke rumah saya sendiri, balik ke bilik, rasa macam diperhatikan. Mungkin sebab dah ditinggalkan bilik tu kan 2 hari jadi rasa macam tak selesa tau dibuatnya. Disebabkan saya ni memang seorang yang penakut, dan saya pun start daripada tu saya tidur dalam keadaan bilik lampu tak bertutup tau. Dalam seminggu jugalah saya tidur dengan keadaan bilik lampu saya tak tutup macam tu. Lepas tu saya dah start balik lah. Tu saya dah mula berani balik semula kan, keberanian tu dah mula datang. Saya dah mula berani tutup lampu macam-macam sebelum ni lah. Jadi bila saya dah tutup lampu besar tu, lampu kali bintang ataupun lampu LED tu, saya cuma gunakan lampu meja je, lampu kecil kan. Tapi start daripada tu pula, setiap hari saya diganggu dengan mimpi-mimpi. Saya dia kena patuk ular, kena kejar ular, mimpi kena sihir, macam-macam lah. Jadi saya ni pun berhusnuzon lah, menganggap bahawa benda-benda tu semua ataupun mimpi-mimpi saya tu semua adalah cuma mainan tidur tau. Jadi tapi yang peliknya, badan saya ni dah mula start kena gatal-gatal. Yang teruk pula tu, orang kata macam kena ludah dengan kak ponti tau. So jadi saya pun pergi ke klinik dan juga cuba dengan rawatan alternatif lain lah, seperti macam berubat kampung ataupun jumpa perubatan Islam lah kan kata kan. So pergilah berubat apa semua, macam-macam jugalah yang terjadi dekat saya dekat rumah tu. Tapi korang nak tahu tak, saya masih lagi bertahan dekat rumah tu sampai hari ni sebab malas nak cari rumah lain kata dia. So doakan saya diberikan kekuatan dan dijauhkan daripada benda-benda negatif. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga yang bercerita ni diberikan kekuatan dan dijauhkan daripada benda-benda yang negatif ni, insyaAllah. Okay, ini adalah kisah seram yang pertama. Kita sambung dengan kisah seram yang kedua. Okey, baik, untuk sambungan kisah seram rumah sewa yang kedua ni, kita ada satu lagi rumah sewa punya cerita. Tapi kali ni berbeza ceritanya sebab ceritanya daripada Alor Star. Alor Star kat Kedah lah ya. Okey, kita mulakan. Penyewa sebuah rumah di Alor Star. Kejadian ini berlaku dalam 8 tahun lepas. Saya diofer kerja sebagai manager di sebuah coffee house yang bertempat di Alor Star. Memandangkan gaji saya sekarang ni tak berapa nak cukup, tak dia tak kita, mana-mana pun memang lagi besar gaji pun kita tetap rasa tak cukup. Sebab Allah dah kata manusia ni kalau dia bagikan 1 gunung emas, maka dia akan minta lagi 1 gunung emas. Itulah yang Allah kata tentang perangai manusia. Cerita je. Okey, kita sambung cerita. Maaf. Jadi memandangkan gaji saya yang sekarang ni tak berapa nak cukup sebelum tu, setelah berfikir panjang, fikir, saya pun terimalah offer daripada kenalan, daripada kawan dia yang merupakan bos ataupun pemilik pada coffee house tu. Dan walaupun tempat baru tu agak jauh dan memerlukan saya untuk berpindah ke Alor Star, tapi demi mencari nafkah yang halal dan toiban, saya pun relalah berpindah ke Alor Star. Jadi setelah puas mencari rumah sewa yang baik, yang sesuai, yang bagus kan, akhirnya saya dapat sebuah rumah sewa, rumah teres dekat kawasan Mergong. Mergong ni saya tak pernah pergi kat mana. Mana yang tahu ataupun duduk area Mergong tu boleh say hi sikit lah. Okey, itu pun setelah ada kawan yang tolong recommend kepada tuan rumah. Lokasi rumah tu berhampiran dengan sawah bendang. Wow, mesti cantik view kan. Berhampiran dengan sawah bendang. Saya pernah pergi tau, memang cantik. Malam memang sejuk gila, tapi bila siang panas berdenting. Oh. Okey, jadi saya sambung lagi. Saya memilih lokasi tu kerana tak jauh daripada tempat kerja, hanya dalam lebih kurang 2 km saja. Weh, untung babe dapat 2 km pergi kerja kan, pergi balik. Wah, memang jimat masa, satu jimat duit, satu jimat minyak, banyak jimat lah kan. Alhamdulillah. Dan itulah rumah yang paling dekat untuk saya, dan yang kosong dengan harga yang mampu pada poket saya yang tak berapa nak tebal ni, kata dia. So bersebahan dengan rumah tu ada jiran yang tinggal tau. Jadi saya tak kira lah benda-benda pelik ke apa benda, cuma dekat situ dah ada jiran. Alhamdulillah lah, senang hati. So hari mula-mula saya masuk ke rumah tu, apa yang saya tengok rumah tu seperti dah lama tau ditinggalkan. Macam tak ada orang duduk, rumah tu kotor, bersawang teruk tau. Dinding dia pun lusuh, kotor. Ada sebiji peti ais yang masih berfungsi elok. Itu je yang okey. Perabot lain tak ada. Pandai-pandailah saya kena beli sendiri benda tu. Ya, saya cuma bawa katil bujang dengan tilam je. Semata-mata tu orang kata cowboy. Macam tu lah. Sebab dan setelah siap berkemas-kemas sikit-sikit, mana yang boleh kemas tu kemas lah kan. Lagipun orang bujang tak kisah sangat. So bermulalah kehidupan saya bersendirian di rumah sewa yang baru itu. Dan coffee house tu kan, biasa tempat yang saya baru kerja ni, coffee house tu mula beroperasi daripada pukul 9 pagi. Dan setiap hari saya keluar daripada rumah awal lah, pukul 8 pagi dah kena keluar rumah, dan balik kerja pada pukul 2 pagi selepas closing. Ini biasalah maklumlah. Kerja bahagian F&B ni agak memenatkan. Ya, memang F&B ni dalam satu awak kena berdiri sepanjang masa. Nak duduk tu mungkin waktu rehat je boleh duduk kan. Dia memang agak penat sikit lah. Jadi pada awalnya saya tinggal kat rumah tu tak ada apa-apa pun. Alhamdulillah. Yang berlaku tu cuma saya rasa seperti macam diperhatikan. Gitu je rasa dia. Tapi tak tahulah kenapa, tapi itulah yang saya rasa. Aura rumah tu dia macam pelik tau. Kadang-kadang bulu roma ni meremang, kadang-kadang dengar macam dengar bunyi bisikan-bisikan pun ada. Tapi okey, rumah tu kan dia ada 3 bilik, ada 1 tandas, ada 1 bilik air. Jadi saya cuma menggunakan bilik tidur utama di bahagian depan saja. Lagi 2 bilik dekat bahagian belakang saya biarkan kosong. Dan lagipun saya duduk situ seorang-seorang. Saya tak langsung tak usik pun bilik tu. Lagipun saya ni malas nak masuk kemas-kemas bilik tu. Bukan apa, tak ada orang nak duduk pun. Jadi nak kemas buat apa? Pada fikiran saya lah. Sudahlah usang rumah tu. Gelap, bersawang-sawang. Siling atas pun pecah-pecah, berlubang. Saya sendiri pantang kalau siling pecah-pecah. Risau ada je yang penjenguk daripada atas tu kan. Weh, jangan. Kalau boleh janganlah ada siling-siling pecah-pecah. Kalau bersawang-sawang tu kira boleh terima lagi. Tapi kalau siling atas tu pecah-pecah, macam-macam imajinasi tu terkeluar daripada otak tu tau. So dia kata kat sini, tak kuasalah saya nak memikir kan, nak lantak dia kat situ. Sebab dia pun penat. Bukan apa, bukan tak ada niat nak kemaskan bilik-bilik tu, cuma saya tangguhkan dulu sebab letih bekerja. Mana tak letihnya, 8 pagi sampai pukul 2 pagi baru balik, berapa jam je tidur. Kan? Jadi balik dah pukul 2 pagi, baru selesai mandi dan baring-baring. Esoknya nak bangun awal lagi untuk ke kerja, kata dia. Selepas minggu lebih saya tinggal kat situ, start lah gangguan-gangguan yang saya rasa. Pintu tandas terbuka dan tertutup sendiri. Pintu bilik belakang terbuka dan tertutup sendiri, seolah-olah ada angin tau. Padahal waktu tu memang langsung tak ada angin. Rumah tu pula tak ada lubang udara kan. Biasa kalau rumah-rumah batu ataupun rumah-rumah kampung ni, dia ada ruang-ruang udara, ada batu angin orang panggil kan. Tapi rumah tu tak ada tau. Jadi yang pelik, Kalau angin, kenapa pintu bilik nombor 2 bergerak tapi pintu bilik nombor 3 tak bergerak? Dia gerak satu kan. Kalau pintu bilik nombor 3 pula bergerak, pintu bilik nombor 2 tak bergerak. Dan kalau pintu tandas bergerak, pintu bilik nombor 2 dan nombor 3 tak bergerak. Maksudnya macam ada somebody ataupun someone ataupun ada something yang bergerak. Dia masuk dalam bilik tu, dia tutup. Jadi tutup ke dia gerakkan pintu ke, something macam tu lah. So saya dapat rasakan kejadian aneh ni. Dan saya fikir mungkin benda tu ada dekat rumah tu. Sebab kan rumah tu dah lama ditinggalkan ya. Jadi satu malam tu saya balik kerja sampai rumah dalam pukul 1.30 pagi tau. Selesai mandi-mandi, kemas-kemas kan, siap selesakan badan semua dalam pukul 2.30 pagi. Dan saya pun mulalah baring nak rehatkan mata waktu tu kan. Tapi masalahnya waktu tu tak boleh nak lelapkan mata tau. Mata kebil tak kebil kan. Jadi untuk nak menghilangkan nak cuba nak tidur ni, saya pun ambil handphone, startlah chatting dengan kawan-kawan dekat grup WhatsApp kan. Sementara tunggu mata saya ni mula mengantuk. Jadi saya tersenyum-senyum lah baca grup WhatsApp apa semua kan, daripada kawan-kawan apa semua. Tiba-tiba kedebom, pintu bilik saya ni, bilik saya yang saya duduk ni, tiba-tiba terhempas kuat tau ke dinding. Seolah-olah macam ada yang menolak daripada luar. Yang pelik sebenarnya, saya dah lock tau pintu bilik tu sebelum tu. Pintu bilik tu saya dah masuk, biasalah saya dah lock sekali. Cepat-cepat saya bangun dan cek sama ada angin punya pasal ataupun, tapi malangnya malam tu langsung tak ada angin tau. Yang ada cuma rasa ataupun macam aura, rasa panas bertambah-tambah tau. Dia macam meluap-luap rasa. Saya sendiri rasa dengan ruang rumah tu, padahal rumah tu kita tutup, saya tutup semua. Dan tiba-tiba tak semena-mena radio saya terpasang sendiri tau. Korang tahu tak, radio tu berkumandang atau memainkan lagu lama, lagu zaman dulu tau. Dan radio kecil ni dia cuma menggunakan kuasa bateri tau. Kemudian radio tu dia mati. Dah kejap dia main tadi, tiba-tiba dia macam nyanyi, tiba-tiba dia mati tau. Okey, yang ada sambungan hanya ada suara perempuan yang menyanyi sambil menyambung lagu kat radio tadi. Dan suara tu bukan datang daripada radio tu tau. Bunyi benda tu yang menyanyi. Kalau sebab daripada suara radio ni bunyi dia lain, dan bunyi dia tu macam bergema seolah-olah memenuhi satu ruang dalam bilik saya tu. Ya Allah. Bunyi tu pula sambil menyanyi, sambil ketawa macam sambil menyanyi. Macam tu lah lebih kurang kan. So dia jantung saya waktu tu dah berdegup kencang, dum dum, macam nak pecah dah jantung waktu tu. Perasaan pula dah bercampur baur lah. Yelah, saya seorang je waktu tu, perempuan pula. Kalau apa-apa terjadi, macam manalah nak minta bantuan kan, dah seorang-seorang tu. Jadi saya pun beranikan diri tutup semua pintu bilik tau. Saya cabut bateri daripada radio saya yang kecil tu, dan saya campak radio tu jauh-jauh dan baring semula ke atas katil saya dan sambung tengok-tengok telefon saya lah. Tiba-tiba ada suara kasar perempuan tegur saya, "Hey, gua tak tahu ya." Suara tu terus ketawa panjang tau. Saya ni tergamam ke atas katil, menggigil-gigil waktu tu. Saya pura-pura buat macam tak dengar lah kan, konon-kononnya. Dan terus tengok grup WhatsApp dekat telefon tu kan, sambil main handphone tu kan, tengok. Sedangkan waktu tu otak saya ni dah kelain dah, dah fikir macam-macam lah, fikir lah. Tak boleh fokus dah waktu tu tengok handphone tu. Dengan keadaan bilik saya waktu tu gelap gelita, membuatkan pandangan saya waktu tu sangat-sangat terhad. Saya boleh pandang dia lah. Kalau kita duduk dalam bilik gelap kan, nampak apa je, paling kuat ibu jari kaki sendiri pun tak nampak kan. Jadi dalam kesamaran tu, saya ternampak ada kelibat bayang hitam berlega-lega dalam ruang bilik saya. Kelibat tu ke hulu ke hilir, ke hulu. Astaghfirullahalazim bro. meremang. Suasana jadi sunyi sepi tau. Hanya bunyi jantung saya berdegup laju. Dum-dam, dum-dam, dum-dam. Kemudian bayang-bayang hitam tu hilang. Dan bulu roma saya pula yang naik. Benda tu hilang, bulu roma saya pula naik. Kemudian klebung, bunyi pintu bilik nombor 2 dihempas. Dan bilik bersebelahan, bilik nombor 2 tu cuma bilik sebelah dengan bilik saya ni. Kemudian sekali lagi pintu bilik nombor 3 pula dihempas kuat. Kedebam. Dan sekali lagi waktu tu saya terkejut dulu. Astaghfirullahalazim. Dan tiba-tiba saya mula rasa macam nak muntah, rasa mual-mual, rasa pening, macam-macam rasa waktu tu. Dan katil tempat saya baring waktu tu digoncang kuat. Gedung. Saya onkan lampu dekat handphone tau. Saya bangun dan perhatikan sekeliling, termasuk bawah katil saya. Saya tengoklah ambil handphone suluh sana, suluh kat bawah katil kan, sampai tengok bawah katil sekali lah. Guess what? Tak ada apa-apa pun. Kemudian saya berjalan untuk naik ke atas katil semula. Dan masa tu jugalah saya rasa kaki saya ni digentap, dipegangkan kaki, seperti ada satu tangan yang berkuku panjang daripada bawah katil tau, pegang macam tu. Apa lagi, melompatlah saya naik ke atas katil, kata dia. Saya ni dah lah tak berani dah nak tengok apa-apa. Saya baring atas katil tu, tutup mata rapat-rapat, dan benda tu goncangkan katil lagi. Saya kodong. Dia goncangkan katil tu sampai saya ni boleh, orang kata, ya Allah, saya tak tahulah nak buat apa. Saya kejam mata rapat-rapat sampai saya boleh tertidur. So pada pukul 3.30 pagi macam tu, sekali lagi saya terbangun sebab terdengar suara menangis mendayu-dayu sayu daripada dalam bilik. So saya pun, sudahlah esok tu saya nak kerja pagi, kena bangun awal pula tu. Benda tu pula tak habis-habis mengganggu tau. Jadi rasa macam nak menangis, rasa marah, semua ada-ada. Sebab badan pun penat. Memang kadang-kadang kita pun kalau badan penat kena kacau-kacau, siapa tak fed up kan. Tapi takut tu memang ada, kata dia. Tapi saya pun beranikan diri untuk pergi, untuk berdiri dan buka lampu dan cakap dengan benda tu. Dia kata ni dalam dialek ataupun logat orang Kedah lah ya. Kata dia, hang jangan ganggu aku tau. Aku duduk sini baik-baik je. Aku tak ganggu hang pun. Esok kan aku kerja, kata dia macam tu lah. Sempat pula saya beritahu dia yang esok saya kerja. Aduh, kata dia kan. Selepas saya dah bercakap tu apa semua, saya pun keluar daripada bilik saya untuk tengok keadaan kat luar. Ataupun saya nak cuba buka lampu-lampu yang ada dekat luar lah, untuk biarkan rumah tu terang sikit. Jadi saya bersemangat sikit lah, kata dia kan. Taklah takut sangat. Jadi saya pun keluar, hidupkan lampu semua kan yang ada dekat luar. Dan semasa saya nak balik berjalan ke bilik saya tu, saya lalu melintasi bilik nombor 2 ataupun bilik sebelah bilik saya tu. Saya boleh tertoleh pula ke arah dalam bilik tu. Saya nampak ada seorang perempuan berambut panjang mengurai tau, duduk bertinggi dekat bucu dinding dalam bilik tu. Dan saya ni agak benda tu adalah langsui ke ataupun ponti ke, macam tu lah. Sebab saya bukan expert sangat dalam bab-bab hal ni tau. Dah macam nak terkencing saya dibuatnya waktu tu. Saya pun berlari terus masuk dalam bilik saya tadi dan terus kunci pintu, tutup dan pejam mata. Terus baring lah, baring dan pejam mata. Lepas tu saya rasa waktu saya tengah baring tu dengan tutup mata tu, saya rasa ada angin sejuk bertiup ke muka dan seluruh badan. Rasa lain macam saya baca ni pun saya rasa, saya terasa tau. Ataupun mungkin sebab aircon sejuk sangat kot. So benda tu sentuh bahu saya dengan jari keras dia macam. Saya dapat rasakan cengkaman kat bahu saya ni makin kuat, dan rambut panjang tu boleh macam terkena-kena kat kepala saya ni tau. So takut bukan main-main punya, penat takut ni memang tu takut saya waktu tu. Saya hanya mampu pejamkan mata dan baca ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Macam tu agaknya. Sambil saya baca ayat kursi ni berulang-ulang kali sampailah saya boleh tertidur. Dan keesokan paginya azan subuh pun bergema. Allahu akbar, Allahu akbar. Dan saya pun terjaga daripada tidur kira-kira jam pukul 6 pagi waktu tu. Dan teka apa guys, saya dekat mana? Cuba teka. Saya waktu tu saya bangun-bangun tidur, saya ada dekat bilik nombor 2 yang sebelah bilik saya. Bilik yang mana saya nampak ada langsui ataupun Kak Ponti ke yang saya nampak semalam kat situ. Saya waktu tu saya tidur cuma ke atas rantai simen je, tak ada alas. Dan memangnya bilik tu langsung tak ada tikar getah pun tau. Dan seingat saya waktu tu saya dah berlari dah kan, dah berlari masuk bilik saya dah kunci pintu dan saya baring kat atas katil saya. Jadi siapa pula yang mengangkat saya ataupun ubahkan saya pergi ke bilik nombor 2 tu? Cuba fikir. Jangan cakap saya mengigau pula sebab waktu tu saya tengok bahu saya dengan dekat kaki saya ni masih ada kesan rentap dengan cengkaman, masih ada kesan biru dan lebam kuku dekat situ. Dan sah-sahlah ini adalah gangguan yang saya alami tu adalah nyata dan bukan hanya mimpi ataupun mainan tidur. Dan pagi tu saya bersiap-siap nak pergi kerja, dan tengah-tengah sarung stokin tu dan kasut tu tiba-tiba ada orang tegur, "Assalamualaikum." Ini makcik-makcik bawang lah agaknya kan, atau macam ahli mesyuarat tingkap. "Assalamualaikum," kata dia kan. Ini adalah kali pertama saya jumpa dengan jiran sebelah rumah saya ni setelah saya pindah kat situ. Genap sebulan tau baru dapat bertegur sapa. Makcik tu pun tegur, Adik duduk kat rumah ni seorang ke?" kata dia kan macam tu. Saya pun jawab, "Ya makcik, kenapa makcik?" "Oh tak ada apa, berani betul adik duduk rumah ni seorang-seorang ya," kata dia, kata makcik tu lah. Dan saya dah semakin pelik dengan ayat makcik tu lah. Dah kenapa makcik ni berani? "Ada apa ya makcik? Tak faham lah, cuba cerita. Awak makcik cakap gitu," kata dia kan. Ni makcik ni jawab balik, "Dak sebelum ni ada budak-budak lelaki, budak kolej sewa, tapi tak lama dah lah. Mereka pun tak tahan duduk rumah ni katanya. Duduk ramai-ramai pun tak tahan. Semua orang duduk sat je, mereka lari keluar habis banyak kali orang keluar masuk," kata dia, "kat rumah yang inilah kan." So pula reply balik, "Awak mereka lari makcik?" Saya ni pura-pura tanya dalam keadaan tenang lah, padahal dah kena ganggu dah semalam kan. Sebenarnya saya waktu tu dah macam tak keruan tau. Saya dah tahu dah rumah ni ada something yang tak betul, dan baru je semalam kena ganggu lagi pun kan. So hari ni barulah makcik jiran ni nak bagi hint, sepatutnya bagilah tahu awal-awal dia tak kan. Makcik tu pun jawab lagi, "Tak ada apa dah adik berani duduk, adik duduk lah, makcik tak mau cerita apa," kata dia. Gitulah lebih kurang makcik tu cakap kan. Sambil makcik tu senyum sambil mata dia melirik ke rumah yang saya sewa tu kan. Dan waktu tu saya dah syak dah apa makcik tu nak cuba sampaikan tau. Cuma makcik tu tak nak sampaikan sebab dia takut, saya takut untuk tinggal kat situ. So waktu tu saya pun minta undur diri, cakap dah lewat dah masuk kerja dah waktu tu kan. Yelah waktu tu duduk sembang dia pakai stokin apa semua tadi, dah lewat lah cik nak masuk, nak kerja kan. So saya pun masuk kerja dengan mata rabak tu sebab tidur sejam ataupun 2 je malam semalam. Dan lepas 2-3 hari daripada tu saya pun pindah daripada rumah tu, cari rumah lain dengan bantuan rakan untuk carikan rumah lah. Dah tak sanggup lah duduk kat rumah berpaka tu, kata dia. Okey, jadi ini dah kisah seram Malaysia untuk kali ini. Saya habis dah untuk kisah kali ni ya. Okey. Okey, sebarang komen, like dan share daripada anda semua amat-amatlah dihargai. Terima kasih banyak-banyak kepada yang dah subscribe di channel ni, dan yang masih belum tu Bantulah saya dengan menekan butang subscribe tu ya. Dan setiap subscribe anda tu adalah ibarat satu semangat untuk saya untuk terus berkarya. Bantulah saya untuk nak membuat video, banyak video-video yang menarik, yang baik, yang berkualiti untuk anda semua tonton. InsyaAllah. Baiklah, kita yang baik tu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang buruk tu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Saya akhiri kisah seram Malaysia pada kali ini dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.